Ada orang mengatakan, ustaz, ini masalah remeh, ini masalah kecil. Na'udzubillah. Perbuatan Rasulullah kecil. Setiap hadis siapa menganggap kecil bermakna Rasulullah SAW kecil. Siapa berani mengkecilkan Rasulullah SAW? Dia mengatakan ini masalah kecil. Tak ada. Semua hadis, semua Quran masalah besar. Quran hadis masalah besar. Siapa cuba memperkecilkan hadis, dia orang kecil. Jangan jadi orang kecil. Apa saja persoalan dalam hadis, kalau hadisnya sahih, itu masalah besar. Sebab bila hadis sahih itu wahyu. Allah mengatakan, inna sanulki alaika qawlan thaqila. Aku akan wahyukan kepada engkau yang Muhammad kata-kata yang berat, besar. Jadi wahyu itu dua, satu berupa Quran dan satu berupa hadis. Bila Quran dan hadis itu bukan masalah kecil, masalah besar. Siapa memperkecilkan masalah ini, dia orang kecil. Orang kecil ni disebut oleh Ibnul Mubarak. Pernah dengar cerita pasal orang kecil? Kata Ibnul Mubarak dalam kitab Az-Zuhud, min asyratis sa'ah an yultamasal 'indal asaghir. Tanda-tanda hari kiamat akan diambil ilmu daripada orang yang kecil. Orang yang kecil ni yang memperkecilkan hadis. Jadi orang kecil ni dijelaskan oleh Ibnu Mubarak ahlul bidah. Asaghir di sini ahlul bidah. Jadi orang yang memperkecilkan hadis, hatta gerak-gerakan jari misalan, itu orang kecil, orang bidah, ahli bidah. Jadi jangan main-main hadis. Bila ada hadis sami'na wa ata'na, kita jangan perkecilkan dia. Siapalah kita nak perkecilkan kata-kata Rasulullah SAW? Subhanallah. Ada pertanyaan tentang solat lagi? Tuan tak ada lagi soalan? Kita akan cerita pasal manhaj. Penting masalah ni. Semua dah ada kita kerja ni? Ada ya? Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan, kenapa saya nak bincangkan masalah ini? Masalah ini masalah penting. Masalah ini masalah akidah. Mungkin kuliah pertama kalau kurang jelas, kedua, ketiga, dan kalau sering diulang, kita akan faham apa itu manhaj. Kita sering dengar istilah ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah itu tak memadai. Semua orang boleh mengaku ahli sunnah wal jamaah. Mu'tazilah boleh mengaku ahli sunnah wal jamaah. Qadariyah boleh mengatakan ahli sunnah wal jamaah. Hatta Syiah mengatakan ahli sunnah wal jamaah. Ahli bid'ah pun mengatakan ahli sunnah wal jamaah. Jadi siapa ahli sunnah wal jamaah? Jadi perbezaan ahli sunnah wal jamaah yang benar-benar diterima oleh Allah dan Rasulnya adalah ahli sunnah wal jamaah. Jangan full stop di situ. Ahli sunnah wal jamaah yang mengikut manhaj salaf. Ahli sunnah wal jamaah yang mengikut manhaj salaf. Kalimah salaf ni mungkin tahun 80-an saya balik, 84 bila memperkatakan tentang salaf, orang ejek kita, katanya Ustaz Rasul ni kena psycho Pak Arab. Apa ni salaf? Dia tak tahu apa tu salaf. Saya pernah ke Singapura, dia orang halau. Puncanya apa? Kata saya akan memperkatakan tentang apa itu manhaj salaf. Dia orang tak setuju. Jadi bagi mereka salaf tu satu benda yang asing, satu benda yang tak perlu dibincang. Tetapi bila kita tahu besok perlunya salaf, pentingnya salaf, kita akan berpegang kepada salaf. Jadi kita boleh lihat di muka surat 2 ada dua kalimah, manhaj dan salaf. Kalau faham dua kalimah ni, insya-Allah bila memperkatakan tentang salaf, bukan kita saja tidak boleh terima, malah kita akan cintai orang salaf. Siapa tu salaf? Manhaj salaf. Manhaj atau disebut juga dalam bahasa Arab minhaj, dari segi bahasa ialah at-tariqul wadihu awis sunnah. Sunnah itu di underline, di garis bawahi sunnah. Kenapa saya suruh garis bawahi? Kerana ada benda yang kita nak bincang nanti. Jadi kalau ikut bahasa Arab dikatakan manhaj atau minhaj, jalan yang jelas atau jalan yang terang ataupun sunnah. Kalau ditanya apa itu manhaj, manhaj adalah jalan, tapi jalan yang jelas ataupun jalan yang terang ataupun sunnah, itu manhaj. Kemudian kalimah manhaj ataupun minhaj bermakna jalan yang terang atau sunnah, disebut di dalam Al-Quran. Jadi kalimah ini bukan bid'ah ya, kerana dalam Al-Quran ada disebut. Kalau tak disebut dalam Al-Quran, itu bid'ah. Mungkin tuan-tuan tidak terbiasa dengan benda-benda macam ni, mungkin agak kekok sikit. Sebab selama ni kita belajar fikih saja, sah, batal, haram, halal. Tapi yang ini penting. Kita tahu kita punya manhaj di mana kita berada. Ya. Saya katakan bahawa kalimah manhaj ini bukan bid'ah kerana terdapat dalam Al-Quran. Sebagaimana firman Allah, likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhajah. Untuk tiap-tiap umat antara kamu kami berikan aturan dan jalan yang terang atau sunnah. Jadi manhaj di situ atau minhaj, jalan yang terang dan sunnah. Ini di segi bahasa. Menurut Ibn Kathir, kenal Ibn Kathir ya? Siapa tak kenal Ibn Kathir? Ibn Kathir adalah tafsir yang sudah ditafsirkan, sudah diterjemahkan tafsirnya ke dalam bahasa Melayu.
Sekarang capai 9, tak salah ya, 9 jilid. 9 jilid tafsirnya. Dia anak muridnya Ibn Taymiyah rahimahullah. Apa kata beliau? Begitu juga Imam Syaukani, juga seorang ahli tafsir. Menurut Syaukani dan menurut Ibn Kathir, fahuwa tariqul wadihu as-sahlu. Yang dikatakan minhaj atau manhaj, jalan yang terang dan mudah. Bukan saja terang tapi mudah. Itu mengikut bahasa. Kemudian manhaj juga disebut sabilan, sabil, jalan, au sunnatan, au sunnah. Jadi cuba underline apa itu sunnah. Underline dulu sebab saya nak kenakan nanti dengan satu hadis. Atau disebut juga oleh Ibn Kathir dan Syaukani, yang dikatakan manhaj itu sunnatun nabi. Itu sunnah nabi. Sunnah nabi ataupun manhaj nabi. Sunnah nabi ataupun manhaj nabi. Itulah yang dikatakan manhaj. Kita teruskan dulu. Manhaj atau minhaj dimaksudkan juga sebagai mazhab. Jadi boleh kita katakan mazhab, manhaj, sabil, tariq, itu sama. Ya? Ataupun sunnah. Walaupun mazhab sering digunakan untuk aliran fikih, tetapi ia sering juga digunakan atau dimaksudkan dengan maksud yang sama dengan manhaj. Seperti manhaj salaf ataupun mazhab salaf. Manhaj salaf boleh, mazhab salaf juga boleh. Sekarang apa itu salaf? Apa itu salaf? Salaf menurut bahasa, menurut pengertian bahasa dulu sebelum syarak, orang yang awal-awal, orang yang mula-mula, orang yang terdahulu ataupun yang telah berlalu. Ini semua ada rujukannya. Rujukannya semua kitab-kitab hebat ya. Atau dimaksudkan juga secara bahasa pendahulu bagi satu generasi. Itu dari segi bahasa. Kemudian salaf, sesiapa yang mendahului engkau seperti ibu bapa, kerabat atau yang lebih tua pada umur dan kedudukan, itu arti salaf segi bahasa. Tak apa, tak faham dulu tak apa, baca je dulu. Ya. Kalimah salaf adalah kalimah Arab tulen ataupun asli, kerana ia tercatat di dalam Al-Quran sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Maka kami jadikan mereka, yakni orang yang terdahulu, sebagai pelajaran dan contoh bagi orang yang kemudian. Jadi salaf di sini yang terdahulu, salaf di sini yang terdahulu. Jadi catat ataupun underline di bawahnya, yang terdahulu. Salafan di sini yang terdahulu, yakni orang yang terdahulu. Kemudian kalimah salaf tercatat juga dalam hadis-hadis sahih. Rasulullah SAW mengaku dirinya sebagai salaf, sebagaimana dalam hadis Bukhari dan hadis Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa la ara al-ajala illa qad iqtarab fattaqi wasbiri fa innahu ni'mas salafi ana laki. Bersabda Rasulullah SAW, dan tidaklah ada yang sedang aku rasakan pada usiaku kecuali sudah menghampiri kewafatan. Maka bertakwalah dan bersabarlah wahai Fatimah, sesungguhnya semulia-mulia salaf adalah aku bagimu. Jadi di sini underline, semulia-mulia salaf adalah aku bagimu. Jadi Rasulullah SAW mengaku dirinya sebagai salaf. Belum nampak apa punca yang saya nak cakap ni. Teruskan dulu di muka surat 4. Ada mengatakan dia pilih kita, ustaz, Rasulullah bolehlah cakap salaf, dia Nabi, dia boleh jadi Nabi, dia boleh jadi salaf. Tapi kita katakan kepada mereka, salaf ini lakab ataupun gelaran bukan saja untuk Rasulullah SAW, tetapi untuk sahabat. Buktinya cuba lihat buku surat 4. Falamma matat Zainabu ibnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ilhaqi bi salafina al-khair Utsman bin Maz'un. Maka setelah Zainab binti Rasulullah SAW meninggal, baginda bersabda, pertemukan dia dengan salaf kami yang baik, Utsman bin Maz'un. Jadi Utsman bin Maz'un dinamakan salaf. Jadi salaf